apa diperjuangkan oleh mereka itu. Saya jelas sebetulnya pembangkang ini tidak ada diperjuangkannya. Dia cuma membangkang. Saya tidak nampak beberapa wakil rakyat pembangkang membahas dalam Dewan Rakyat, membuat criticize ataupun teguran dengan cadangan. Tidak ada. Melainkan bukan lagi teguran tetapi bantahan seolah-olah kerajaan yang ada pada hari ini tidak melakukan apa-apa yang terbaik untuk rakyat. Dan kalau saya secara rasional, saya berpikiran, Barisan Nasional tidak kalah. Cuma kita majoriti, kita dikurangkan. Dan persepsi masyarakat ini, bahwa apabila kurang 2/3, bukan menjadi satu kekuatan. Pada saya sudah lihat pemerintahan di seluruh negara, di seluruh dunia, jarang yang ada majoriti 2/3. Untuk apa 2/3? Bukan kita nak mengubah perlembagaan untuk menjeneralise lain-lain kaum. Bukan kita nak ubah suai dan sebagainya. Dan pada saya, tidak 2/3 pun merupakan satu kerjaan yang stabil dan selesai. Kita boleh mentadbir urusan-urusan rakyat dan kerajaan. Dan pembangkang pula, apabila dia mendapat lebih kursi dalam pilihan raya ini, maka dia sudah angkuh dan sombong. Yaitu menyatakan apa sahaja yang dilakukan oleh kerajaan tidak betul. Semuanya tidak kena. Tetapi kita tunggu cadangan dia, tidak ada. Dia membangkit isu rasuah. Sedangkan Ahmad Perdana Menteri telah menggariskan beberapa perkara untuk membendung gejala rasuah ini. Dan bermacam masalah guna kuasa. Kita pun begitu juga telah meminta IPCMC supaya dilaksanakan mengikut jadual yang telah dirancangkan. Dan ini merupakan usaha-usaha yang murni. Dan hari ini kita berhadapan dengan satu krisis, yaitu krisis makanan. Dan krisis makanan ini memang menjadi topik bukan saja di negara kita, tetapi di seluruh dunia. Dan kemarin juga satu usul yang dibawa oleh Kubang Krian, yaitu berhubung dengan isu beras. Dan saya juga turut salah seorang dari pembahas usul ini. Dan saya melihat bahawa langkah yang diambil oleh kerajaan merupakan langkah yang bijaksana. Pertama, mewujudkan satu jawatan kuasa harga barang. Kedua, mengkaji barang-barang keperluan kalau boleh untuk disenaraikan sebagai barang terkawal. Ketiga, kerajaan telah memperuntukkan 4 bilion ringgit. Tujuan dia apa? Yaitu untuk memastikan bahawa pengeluaran makanan dalam negara kita mencukupi. Walaupun sebetulnya isu ini 6 tahun yang lalu telah saya bahas di Dewan Rakyat. Saya minta kerajaan mengkaji sebab saya melihat keseimbangan ekspor dan import bahan mentah di antara Malaysia dan negara-negara pembekal tidak seimbang. Di mana ekspor kita 60%, import kita 120%. Jadi bermakna satu pelanggaran ketidakseimbangan itu wujud. Saya kata, kenapa kerajaan tidak fokus untuk menanam padi dan mengeluarkan beras? Jawabkan daripada kementerian, perkara yang boleh kita beli dengan murah, kenapa kita harus menanam? Dan hari ini apa yang saya bicarakan itu telah menjadi kenyataan. Bermakna, cuma mungkin belum terlambat juga lah untuk kita melaksanakan sesuatu. Dan saya percaya dengan komitmen penuh kerajaan ke arah melihat bagaimana kita ini tidak berhadapan dengan krisis seumpama ini. Sebab rata-rata penganalisa dan kita juga percaya bahawa apabila krisis makanan ini tidak ditangani, ianya akan membawa berbagai-bagai gejala. Pertama, membawa ke arah keruntuhan sebuah negara itu. Sebab rakyat akan bangun, akan bangkit menuntut makanan daripada kerajaan. Apabila rakyat lapar, tidak ada dimakan, maka dia akan memberontak. Maka berlakulah krisis dalaman dan akan mengakibatkan keruntuhan kekuatan sebuah negara itu. Bukan itu saja, bahkan bermacam-macam perkara berlaku, termasuk kesihatan dan sebagainya. Dan ini akan memburukkan lagi keadaan. Jadi kita berharap supaya kerajaan khususnya memfokus. Kalau ada sekiranya peruntukan dibagi, pastikan peruntukan itu sampai ke sasaran. Ini kalau perlu disubsidi, subsidi. Tetapi harus sampai ke sasaran dia. Siapa yang perlu disubsidi? Sebab kita hari ini melihat kalau subsidi daripada kerajaan itu berbilion-bilion. Subsidi minyak tanah, ada minyak makan, ada makanan, ada baja, ada pendidikan, ada pokoknya semua subsidi. Malangnya subsidi ini di sana guna pakai. Saya melihat subsidi minyak ada yang ke Indonesia, ada yang ke
Filipina, ada yang ke Thailand dan sebagainya. Jadi penguatkuasaan itu perlu diperketatkan walaupun bukan mudah untuk menguatkuasa sebab sempadan negara kita ini muka bumi dia terlalu lebar, terlalu luas dan mengakibatkan penguasaan itu susah dilaksanakan. Tetapi ini bukan satu alasan dan saya akan meminta kerajaan supaya subsidi ini dikaji. Kita bagi subsidi sebab ini keperluan. Tetapi subsidi itu perlu dijimatkan dan hanya kepada mereka-mereka yang berkelayakan menerima subsidi itu. Tidak boleh semua. Dan Datuk, saya tertarik apabila Datuk mengatakan sekarang kita menghadapi krisis makanan Datuk di dunia ini. Dan kinabatangan sendiri Datuk, apakah yang potensinya untuk menghasilkan keluaran makanan dan juga apakah potensi untuk mengeluarkan penduduk-penduduk itu daripada kemiskinan ini. Mungkin ini satu hikmah untuk kinabatangan. Ya, memang kawasan ini merupakan satu kawasan dijejit dalam bentuk zon pertanian. Dan potensi dia memang tinggi. Pertama, kawasan kinabatangan ini sekarang ini terkenal dengan mengeluarkan kelapa sawit. Dan boleh dikatakan kebanyakan listed company yang berada di negara kita ini melabur kelapa sawitnya di kinabatangan. Dan bukan itu saja. Bahkan di kinabatangan ini juga, saya sendiri telah meminta pegawai daerah saya menyediakan lebih kurang 4.000 hektar untuk tanaman padi. Dan pegawai daerah kata tanah telah sedia ada. Dan saya akan membawa usul ini kepada kerajaan kalau boleh diterukai tanah ini dan sekurang-kurangnya kita boleh menghasilkan padi untuk beras untuk keperluan tempatan. Kalaupun tidak mampu diekspor mungkin tidak menjadi. Bukan itu saja, bahkan banyak lagi bahan-bahan ataupun sumber-sumber seperti pemakanan yang lain, buah-buahan dan lain-lain produk pertanian. Malangnya apabila jalan raya tidak ada, kemudahan asas itu tidak ada, maka bukan mudah untuk orang kampung memasarkan apa yang mereka ada. Dan ini kadang-kadang menyebabkan orang kampung bosan untuk bercocok tanam sebab hasil mahsulnya tidak boleh di pasar. Melainkan dimakan oleh mereka sendiri saja. Dan tidak mendapat pulangannya. Tidak mendapat pulangannya. Inilah satu kalau kita pastikan mereka yang bersusah payah kerja tetapi hasilnya itu tidak begitu menguntungkan. Bagaimana Datuk melihat inilah untuk membagi motivasi pada penduduk di Kinabatangan juga Datuk? Satu saja, yaitu